Oke, kawan-kawan, Cik nak dah siapkan bahan untuk masak lemak cendawan kukur ni atau kulat. Ni Cik nak dah rendam basuh dengan air garam ke apa. Cik nak pergi pasar ingat nak cari rebung, tak ada rebung. Jadi Cik nak jumpa ni pucuk paku ni, Cik nak masak lemak dengan pucuk paku. Macam tu. Dan bahan-bahan dia. Assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Di vlog kali ini kawan-kawan, Cik Nak nak masak cendawan kukur, masak lemak cili api. Cik Nak ni suami Cik Nak balik dari Gua Musang kemarin. Jadi dia beli oleh-oleh untuk Cik Nak kulak sisir atau cendawan kukur ni suruh masak. Jadi Cik Nak pun nak masak lah, dah lama tak makan ni. Jom ikuti Cik Nak masak cendawan kukur. Ni cendawan kukur ni kawan-kawan. Ni cendawan ketah kok. Suami kata dia beli dah 2 hari simpan dalam kereta, jadi agak bau sikit lah. Cik Nak kena basuh. Bersih-bersih ni. Segini ni dia kata dia beli RM12. Cik Nak nak masak sebaru tu. Ni cendawan dia kawan-kawan. Ni Cik Nak nak basuh rendam. Sebab dia suami letak dalam kereta berpeluh, jadi dia agak bau sikit gitulah, bau peluh. Ini Cik Nak nak rendam sekejap sementara. Cik Nak siapkan bahan-bahan. Okey kawan-kawan, Cik Nak dah siapkan bahan untuk masak lemak cendawan kukur ni atau kulat. Ni Cik Nak dah rendam basuh dengan air garam ke apa. Cik Nak pergi pasar ingat nak cari rebung, tak ada rebung. Jadi Cik Nak jumpa ni pucuk paku ni, Cik Nak nak masak lemak dengan pucuk paku. Macam tu. Dan bahan-bahan dia untuk masak lemak cili api
cendawan kuku dengan pucuk paku nih kawan-kawan, Cik Nak sudah sediakan bawang merah, kunyit hidup, cili hijau, serai dan ikan bilis. Tu je, simple je Cik Nak masak kawan-kawan. Jom ikuti Cik Nak masak. Cik Nak nak blender cili ni. Okey kawan-kawan, Cik Nak dah start nak masak ni. Cik Nak masukkan bahan-bahan yang Cik Nak blender ni, bawang putih, bawang merah, cili api dan kunyit hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Cik Nak tumis sikit bagi dia naik bang sekejap. Cik Nak nak masak cepat hari ni. Anak Cik Nak yang sulung tu dia hari ni dia nak balik kulis dia kan. Dia nak makan cendawan tu pulak tu, jadi Cik Nak terpaksa masak lah. Ingat nak masak ni besok ke apa. Okay, kawan-kawan dah nak tahu, kita masukkan cangkir. Cik Nak masak simple je, nampak. Okey kawan-kawan, Cik Nak masukkan cendawan ni. Pasal cendawan ni kena masak lama sikit, dia liat-liat gitulah. Last nanti kita baru masukkan pucuk paku dan santan. Kita masukkan garam dan serbuk sup meki cukup rasa. Okey, kita kita biarkan dulu kawan-kawan. Kasih untuk sedikit dia punya cendawan ni. Baru kita masukkan santan. Sekarang Cik Nak nak masukkan santan. Tolong buat air panas sikit, Cik. Ya saya. Apa ni? Okey. Dah sedap kawan-kawan. Dah cukup rasa, baru Cik Nak masukkan pucuk paku. Pucuk paku ni dekat tempat Cik Nak 3 ikat RM5 kawan-kawan. Murah sikit lah. Kalau beli 2 RM4, jadi beli 3 RM5, Cik Nak ambil 3 lah. Macam tu. Nama resipi dia masak lemak cili api cendawan kuku pucuk paku. Cik Nak banyak makan sayur ni jadi.
Cik nak masak simple je kawan-kawan. Cik nak masak ni lemak pucuk paku, cendawang kukur ni, lepas tu goreng ikan, ulam timun, daun selek dalam tu, daun beti ada tu. Dah. Simple je untuk makan tengah hari, pasal malam tu kita orang kurang sikit makan nasi. Jadi tengah harilah yang semua makan. Okey, masak lemak Cik Nak ni dah siap. Dah Cik Nak nak goreng ikan. Nak tu boleh masak macam-macam kawan. Boleh goreng, boleh boleh goreng kunyit, lepas tu boleh dada dengan telur, buat telur dada dalam dia kita campak bubuh gula tu, atau lepas tu masakan orang Kelantan tu tresik tu, yang masak tu dengan kaki ayam, tulang-tulang ayam tu masak pedas sangat, letak tu terbaiklah. Cik Nak belajar masak tu dulu dengan orang Kelantan. Masa tu Cik Nak duduk Puchong lagi. Sekarang Cik Nak dah siap masak ni. Lepas tu nak goreng ikan, lepas tu makan. Pukul 2 Cik Nak nak hantar anak Cik Nak tu, dia balik kulis tumpang kawan dia. Jadi biasalah anak nak pergi tu mak kena siap-siap masak. Dia nak makan masakan mak dia kan. Apa Cik? Ambil separuh je selek tu, tak nak ambil banyak-banyak. Ambil yang atas dia tu yang begitu dulu. Okay, kawan-kawan, Cik Nak dah siap masak ni. Tu ni lauk lemak cili api pucuk paku cendawan kuku tu. Ni daun selat. Ni ikan goreng rempah kari. Tu je menu Cik Nak untuk makan tengah hari kawan-kawan. Cepat makan ya. Okeylah kawan-kawan, Cik Nak nak makan nasi dulu. Terima kasih sudi tengok vlog Cik Nak. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi. Assalamualaikum.